Boleh tolong betulkan ayat 64 tu ya. Maknanya situ kalau nak kiranya wa annallaha lahuwal ghaniyyul hamid, tapi sebenarnya wa innallaha lahuwal ghaniyyul hamid. Selepas lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wa innallaha lahuwal ghaniyyul hamid, bukan wa annallah. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala niyati syifa wal barakat wal futuhat. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء. Ya, tidakkah kamu lihat? Tentunya kita lihat ya, tentunya kita lihat. Tapi di sini maksud tara di sini ialah tidakkah kamu tahu? Ya, maknanya tentang ilmu cuaca, ilmu apa nak sebut ya? Astrologi ke? Ya, ilmu astrologi ke, bukan astronomi ya, ilmu yang melibatkan cuaca ni, meteorologi ya tak? Sebab soalannya alam tara, tidakkah kamu lihat? Tentunya kita lihat. Annallaha anzala minas samai ma'an, Allah menurunkan daripada langit itu hujan, tentu kita lihat. Tetapi kehendak dalam tafsir kata tara di situ ialah ta'lam. Alam ta'lam, apakah kamu tidak mempunyai ilmu meteorologi tadi, meteorologi ya. Ilmu tentang cuaca, ilmu tentang hujan, angin di udara. Jadi kehendaknya di situ adalah pengetahuan. Ya, kehendaknya adalah pengetahuan. Ya. Jadi Allah Taala ada sebut tentang bagaimana terjadinya awan. Was-sama'i dzatir raj'i kan, dan langit yang mempunyai pusingan raj'i, turun ayo naik balik, turun ayo naik balik. Kalau sains sebut bahasa Melayunya pemeluapan ya, pemeluapan. Tapi bahasa orang putihnya apa? Convection, evaporation. Itu pemeluapan. Pemeluapan, turun naik tu ya. Jadi sehingga terjadinya kita kata awan. Itu dalam ayat was-sama'i dzatir raj'i ini ya, itu dalam juz Ammah. Ada dalam khusus cerita tentang kejadian awan ini dalam surah An-Nur ayat 43. Ya, surah An-Nur ayat 43 khusus tentang kejadian hujan bermula dengan awan lah. Allah Ta'ala menyebut alam tara juga. Alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu, ya, thumma yu'allifu bainahu. Tidakkah kamu melihat ataupun tidakkah kamu mengetahui dengan ilmu tadi, ilmu apa, meteorologi, astrologi ke apa benda ke, bagaimana Allah Ta'ala yuzji sahaban, mengumpulkan awan-awan ini ya, mengumpulkan awan-awan. Yuzji sahaban itu disebut mengumpulkan awan-awan ini. Thumma yu'allifu bainahu, kemudian dijinak-jinakkan antaranya, positif negatif. Awan ni kan ada positif negatifnya. Tah, proton dengan elektron ke apa saya pun dah lupa. Cikgu Dera ingat? Proton elektronnya ya tak? Atau anode katodnya semua ada ya. Betul itu ya? Anode katod. Anode tu polarity ya. Ke situ peronya. Jadi maknanya tu bagaimana sudahnya Allah menjinakkan positif negatif itu, thumma yu'allifu bainahu,
Bila dah berjinak tu, thumma yaj'aluhu rukaman. Tiba-tiba kata Allah, dia menjadi suatu seumpama bukit rukam, berlapis-lapis. Rukaman. Akhirnya bila berjinak-jinak tu, dia akhirnya cantum-cantum, ya, so jadi besar. Jadi awan besar. Thumma yaj'aluhu rukaman. Fataral wadqa yakhruju min khilalihi. Lalu kamu akan lihat, ini tentunya orang yang naik kapal terbang baru nampak. Tapi nak gambarkan bagaimana Quran itu adalah words of God, maknanya dia adalah merupakan daripada Allah. Maka dengan sebab itulah, walaupun orang belum naik kapal terbang masa itu, tapi Allah dah sebut, sebab ini ilmunya Allah punya. Maka keluarlah dari celah-celahnya wadqa, gerimis. Fataral wadqa yakhruju min khilalihi. Daripada celah-celah awan tu kamu akan lihat mula-mulanya gerimis turun. Wadqa, ya, gerimis turun, ya. Maka fataral wadqa yakhruju min khilalihi, ya. Itu disebut dalam surah Nur ayat 43. Wa yunazzilu minas sama min jibal, ya, lalu diturunkan daripada langit itu, ya, min jibalin min jibal, ya tak, maknanya oleh kerana besarnya awan itu bagaikan gunung. Jibal tu jabal, jibal tu jabal. Ya, kalau kecil sikit dipanggil tal, bukit, ya, bukit. Kalau kita pun ada bukit, ada gunung. Orang putih pun ada hill, ada mountain. Arab pun ada tal dengan jibal, ya, tal bukit. Jadi awan tu besar, min jibal, bagaikan gunung. Tapi fiha ada min baradin, ada batu-batu air. Barad ini, ya, air batu, ya, air batu, ya, air batu. Maka fayusabbu bihi man yasha, ia menimpa dengan air batu itu siapa yang ia kehendaki, ya. Wa yasrifuhu amman yasha, dan dia palingkan batu-batu air itu daripada siapa yang ia kehendaki. Maknanya ada yang kena, ada yang tak kena, ya tak. Sini kena, pergi Kuala dah tak ada, ataupun sini tak kena, pergi Kuala ada, ya tak. Itu Allah punya qadar, ya tak. Dia kata fayusibu bihi man yasha wa yasrifuhu amman yasha. Jadi apa nama ni, kemudian dia sebut tentang peranan kilat, ya. Dia sebut di situ barq, yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar. Menggiatkan lagi, ya tak, menggiatkan lagi, maknanya kita kata turunnya hujan itu dengan adanya pancaran-pancaran kilat ini di celah-celahnya, ya, pancaran-pancaran kilat di celahnya. Jadi yang ini tentulah Nabi tak adalah ilmunya bidang meteorologi ini tadi, ya tak. Tapi itu nak menunjukkan Quran itu kalam Allah, bukan kalam Nabi, ya, bukan kalam Nabi, tapi adalah merupakan kalam Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Jadi Allah Taala sebut tara, alam tara itu memang kita lihat, tapi kehendaknya alam ta'lam, mesti ada ilmunya, ya, sehingga ianya boleh berlaku. Jadi kalau kita tengok di situ, Allah berfirman menunjukkan tanda-tanda kekuasaannya. Allah Ta'ala gunakan fatusbihu, maka menjadilah, ya, fatusbihu al-ardu mukhdarrah. Dia perkataan tusbihu ni tuan-tuan, daripada asbaha yusbihu jadi tusbihu, dia sebenarnya adalah present continuous. Maksudnya benda tu bukan sekali tak, dia berterusan, ya tak. Fi'il mudhari', tusbihu tu fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' ni dia menggambarkan istimrar ni continuity, maknanya berterusan, continuously, berterusan. Jadi tusbihu tu Allah guna memang tepat, pasal ia menggambarkan benda tu proses yang berterusan daripada zaman ke zaman, daripada masa ke masa, ya. Menjadilah bumi ini kehijauan lantaran tumbuh-tumbuhan yang mana tumbuh daripada air yang turun ini tadi, ya tak, menghasilkan tumbuh-tumbuhan. Jadi maknanya kita kata bahawa perkataan tusbihu menggambarkan, ya, sesuatu yang bukan sekali.
Sebab dia menggunakan fa'il mudhari'. Fa'il mudhari' itu menggambarkan present continuous tense. Maknanya dia adalah continuously. Terus dia ada je hujan, ya tak? Ada je hujan begitu. Jadi Allah menunjukkan tanda kekuasaannya dan rahmatnya. Tuan-tuan perempuan, menunjuk-nunjuk ni kalau manusia tak boleh. Riak, takabur, tapi boleh untuk Allah. Kan dalam hadis kudusi Allah menyatakan al-kibriya'u ridai. Kibriya tu maknanya membesarkan diri itu ridai. Rida ni makna pakaianku. Dia kalau Arab ni yang di bawah ni kain ni dipanggil izar. Kalau yang tutup di atas ni kalau kita umrah tu dipanggil rida. Ya, rida yang tutup di atas ni, tutup badan ni dipanggil rida. Al-kibriya'u kata Allah dalam hadis kursi ridai. Menunjuk-nunjuk itu memang pakaian aku. Dan Allah tak bagi orang pakai pakaian. Allah tak bagi manusia, makhluk pakai pakaian itu. Ya, maknanya manusia tak layak pakai pakaian yang menunjuk-nunjuk ni tadi. Show off ni tak. Bukan sepatutnya manusia. Ya, bukan sepatutnya manusia untuk tunjuk. Ada pengecualian, sedikit pengecualian, iaitu bila berdepan dengan musuh. Itu ada. Ya. Itu ada. Kalau katalah kita tengah berdepan dengan musuh pandang lekeh pada kita, kita masa itu boleh tunjuk. Itu ada hadisnya. At-takabbur ilal mutakabbir sadaqah. At-takabbur ilal mutakabbir sadaqah. Maknanya ada pahalanya. Kita takabur kepada yang mutakabbir ala Allah, orang yang sombong terhadap Tuhan, terhadap agama. Ketika itu kita boleh tunjuk sombong juga. Pasal maknanya kita jangan biar agama dihina. Kita kena tunjuk act juga pada orang yang menghina agama. Hadis ini timbul at-takabbur ilal mutakabbir sadaqah ni seorang sahabat bila mana dah selesai berkemah nak pergi perang, dia berjalan dengan sombongnya. Berjalan dengan hebat, sombongnya begitu. Nabi kata jalan orang ini terkeji kecuali di sini. Maknanya Nabi kata jalan nunjuk sombong ni keji, kata Nabi, kecuali di sini. Maknanya di medan perang boleh. Kalau di medan perang nunjuk lemah gemalai, ya, takkan di medan perang nak nunjuk lemah je, tak ala payung, tak payah lah, kalah lah pun. Masih kena tunjuk hebat lah, ya tak? Kena tunjuk hebat lah bila di medan perang. Jadi ketika itu orang takabur, maka kita takabur ilal mutakabbir sadaqah. Ya, satu pahala yang dapat supaya dapat melemahkan semangat musuh. Ya, dapat melemahkan semangat musuh. Dalam keadaan biasa, al-kibriya'u ridai, kata Allah, ya tak? Menyombong, menunjuk-nunjuk itu dah memang pakaianku. Allah menunjukkan kebesaran supaya kita rasa diri kita itu rendah, lagi tak berupaya. Ya, Allah tunjuk tu supaya sifat mutakabbir itu ada, kita nampak dan kita tahu, barulah ada tawadhu' pada kita, merendah diri. Ya. Allah menunjukkan rahmatnya kepada hamba-Nya. Sebab daripada hujan hamba dapat makanan lah. Ada Cik Din beritahu saya, orang dulu-dulu ya, bila hujan maka baca ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jadi Cik Din tanya saya, apa kaitannya di antara hujan dengan membaca ayat 1000 dinar? Saya kata mana dapat? Orang dulu-dulu suruh kalau hujan baca ayat itu. Maka bagi saya dalam ayat 1000 dinar itu ada wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Akan ia memberi rezeki. Hujan itu adalah rezeki. Ya tak? Bagi sebahagian, ya, maknanya kita kata bahawa hujan itu adalah rezeki. Jadi maknanya wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Ya tak? Allah yang menurunkan daripada langit itu akan air, maka dengan itu Allah Ta'ala menumbuhkan segala buah-buahan dan tanam-tanaman sebagai rizqan lakum. Hujungnya fala taj'alu lillahi andada.
Janganlah kamu menyembah yang lain, janganlah kamu mengadakan sekutu-sekutu bagi Tuhan. Janganlah kamu ada tiga Tuhan. Fala taj'alu lillahi andada. Ya. Jadi oleh kerana hujan tu rezeki, maka sebab itulah baca ayat itu, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Itu Cik Din tanya pula, kalau misalnya malam-malam ada bunyi belalang pelesik. Jadi orang tua suruh baca, ya tak? Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatash shita'i was-saif. Jadi apa pula kaitannya dengan bunyi pelesik tu? Kaitannya di hujung tu. Wa amanahum min khauf. Apa makna aman? Aman. Min daripada khauf, takut. Kan? Terdatang ni pelesik. Kan? Yang datang ni pelesik ngantor belalang. Kan? Ngantor belalang, ya tak? Jadi kita tu mula dah hati tu mula berlabun, ya. Ayah tak ada. Ayah tak ada, ya tak? Jadi tinggal orang di rumah ni, tak? Jadi anak-anak kecil, ya tak, orang perempuan. Orang dulu bukan ada lampu jalan. Tara-tara ada lampu jalan pun ada orang pemirah, takut. Inilah kita ada lampu jalan, ya tak? Itu yang baca wa amanahum min khauf. Jadi di hujungnya, mana tahu kan dia kata you. Satu tangkai. Dia puja. Dia letak kat pokok. Siapa ambil buah ni kamu ikut. Kamu tu siapa? Saya pernah curi. Jadi kami pakai kawan tunjuk sana. Bila kami lalu kali yang buat apa kat sini. Kamu jawab Tok Jah, nama tuan menteri Tok Jah. Tok Jah. Dia tu ambil buah yang matang-matang. Hijau dengan ambil kami sampai semua. Tak kira hijau, tak kira besar. Tak ambil. Buah besar je. Siapa yang ambil tak cakap macam tu, itu kat rumah pulih perut nah. Yalah, tapi maknanya tangkal lah. Tangkal, ya tak? Maknanya orang dulu percaya bahawa bila lain macam belalang yang datang ni tak, warnanya lain, ngusiknya, bisinnya, dia ada perasaan-perasaan begitu, ya. Barangkali daripada ilmu-ilmu, ya tak? Ilmu-ilmu orang dahulu, daripada pengetahuan mereka yang terdahulu, barangkali, ya, barangkali sebab kita sedia maklum bahawa jin ini boleh menyamar sebagai ular, kala jengking, ya tak, sebagai binatang, ya tak. Jadi itu tidak mustahil jugalah sebagai belalang. Walaupun kita tak dapatlah kepastian tu, ya, tak dapatlah kepastian. Apapun dianya adalah pemujaan dan pemeliharaan, ya tak, makhluk-makhluk yang jahat untuk kepentingan-kepentingan duniawi lah, ya, kepentingan dia. Itu termasuk dalam andadan. Fala taj'alu lillahi andadan. Jadi kaitannya itulah, ya, saya nampak wa amanahum min khauf tu, ya. Atau itu Pak Zali pun ada sebut pada kita, ya tak? Iaitu tentang wa ma ramaita idh ramaita walakinallaha rama. Dulu ayat ini diguna, ya tak, untuk peperangan, di mana bila kita melontar lembing tombak ke arah musuh, maka kita hendaklah kita berkeyakinan bahawa bila kita melempar itu, ya, bila kita melempar itu, kita mengharapkan lemparan lembing kita itu akan mengena dengan inayah, pertolongan daripada Allah. Lalu kita baca wa ma ramaita idh ramaita, tidaklah kamu yang melemparkan ketika mana kamu melemparkan lembing itu, walakinallaha rama, Allah lah yang memberi inayahnya dalam lemparan itu. Jadi Pak Zali kata sekarang dipakai bila ngai. Dipakai bila ngai, ya tak? Wa ma ramaita idh ramaita walakinallaha rama. Sebenarnya yang kita harap ketika itu ialah inayah daripada Allah. Inayah ni makna pertolongan. Makna yang kita harapkan, bukan kita nak salah guna ayat Quran tu tak, tapi yang kita harapkan ialah inayah daripada Allah, bukan teman yang melempar ni, tapi inayah Allah jualah yang teman harapkan. Boleh tak ada apa masalahnya. Yang tak kena tu yang tabat tiada tu, itu tak kena. Yang nak menghalang darah tu, ya tak,
itu celaka kan ya. Tab itu maknanya celaka. Ya, celakalah kedua tangan Abu Lahab dan celakalah. Ada gamaknya tangan, gamaknya kena air, kena darah tu gamaknya. Tapi tangan Abu Lahab. Itu rasanya tak kena. Makna pula ada kait mengaitnya. Lagipun tab itu maknanya celaka. Tab itu maknanya celaka ya tak? Wallahu alam ya, kadang-kadang orang dulu tu itulah kita kata separuh kitab tu maknanya tidaklah semuanya kitab. Ya tak, separuh ada jugalah, separuh bukan sikit, separuh ya tak? Macam orang dulu-dulu nyuruh basuh kaki naik rumah. Ya tak, sebelum tidur. Sebab kita pijak. Dan kita pijak di atas bumi yang kita pijak ini, dan di bawahnya ada maknanya kita kata makhluk halus. Ma yadubbu alaiki, ya tak? Apa yang maknanya kita kata melata di atasmu, berjalan di atasmu, ya. Wa ma fiki, dan apa yang ada di dalammu. Kan? Jadi dalam doa kita, apabila kita pijak satu-satu tempat, kan kita begitu doa kita. Ya ardu rabbi wa rabbuki wahid. Wahai bumi, Tuhan aku, Tuhan kamu satu. A'udzu billahi min syarriki, aku minta lindung dengan Allah daripada kejahatanmu. Wa syarri ma fiki, dan kejahatan apa yang ada dalam kamu wahai bumi. Memang ada jin tanah. Memang ada. Memang ada. Namanya macam-macam. Orang Melayu ada mambang, tanah mambang, laut mambang. Nak nyuruh nunjuk mana 370. Sampai sekarang tak jumpa ya tak? Sampai sekarang tak jumpa. Jadi maknanya bila kita pijak, ya tak? Kita bawa masuk dalam tidur, dia ngikut. Dia mimpi tengah tidur mimpi tu apa-apa ya. Dia ngaco ya tak? Dia ngaco. Jadi dema ni Allahnya ayo. Allah jin ni ialah ayo. Ayo yang berjampi, ayo lah kiranya ya tak? Maknanya air itu yang mereka Allahnya. Mereka memang allergic sangat dengan air. Ayo sembahyang ke, ayo yang kita basuh kaki ke. Jadi itu bunyinya macam petua orang tua, tapi bagi saya ada waritnya dan ada wajarnya. Sebab apa? Nak memutuskan jejak ikutan jin itu terhadap kita yang balik malam, ya. Nah, baik, jadi ini rahmat Allah kepada hamba-Nya, bahawa dengan menurunkan air hujan daripada langit. Ini dipanggil sifatul jamal dengan sifatul jalal, ya tak? Sifatul jalal iaitu kekuasaan Allah. Adapun rahmat itu dipanggil sifatul jamal, ya, sifat keindahan Allah, sifat kemuliaan Allah bergabung dengan sifatul jalal, sifat kebesaran Allah, bergabung menjadilah sifatul kamal, sifat yang sempurna, ya. Maknanya jalal bergabung dengan jamal menjadilah kamal. Mana cikgu Jalal tadi? Ada tu, cikgu Jah ada. Cikgu Jah bukan cikgu Jalal, cikgu. Ya, Jalaluddin ni ya. Oh, Zainun, bukan Jalal. Cikgu Jah Jalal kan? Jalaluddin kan? Jadi sifatul jalal bergabung dengan sifatul jamal, Jamaluddin lah ya tak? Maka jadilah dia menjadi sifatul kamal. Kamal itu sempurna. Sifat kebesaran bergabung dengan sifat keindahan, maka jadilah sifat kesempurnaan. Orang itu agung, ya, orang itu agung, orang itu hebat, bergabung pula dengan indah lagi, maknanya indah lagi mulia, maka akhirnya berjadilah dia seorang yang perfect, sempurna. Sifatul jalal bergabung dengan sifatul jamal. Jadi bila Allah nak tunjuk kekuasaan, itu dipanggil sifatul jalal. Bila Allah sebut soal rahmat, itu sifatul jamal. Gabungan itu menjadilah sifatul kamal bagi Allah, sifat yang sempurna bagi Allah. Menurunkan air hujan dari langit, maka tanah yang kering gersang dapat menjadi hijau. Ya, anzalna 'alaihal ma ihtazzat warabat wa ambatat. Ya tak? Dalam surah ini juga. Dalam surah Al-Hajj. Bila turun air terhadap tanah tu, lalu bergerak tanah tu, ihtazzat, lalu subur, warabat wa ambatat, lalu tumbuh. Ihtazzat itu
Ya tak? Molekul yang ada dalam tanah tu bergerak-gerak lantaran kena air tu ya. Lantaran kena air tu. Jadi maknanya National Geography punyalah dia rakam detik-detik bergeraknya bumi tu terkena air kan. Dia rakam detik-detik tu, kemudian ditayangkan balik dalam bentuk fast forward. Kita nampak kalau nak tunggu satu-satu lama tak dan. Letih kita nunggunya, tapi dia fast forward kan, lagi nampak bergerak bumi tu ya. Ihtazzat kata Allah. Ya, ihtazzat maknanya bergeraklah bumi terkena air, warabat lalu subur. Kataan waw tu dan, rabat itu maknanya subur, ya tak? Rabba, ya, maknanya rabat. Wa ambatat lalu tumbuhlah, ya tak? Lalu tumbuhlah daripada situ yang sangat bermanfaat dan berguna bagi kehidupan manusia. Itu yang dikatakan Allah Ta'ala itu latifun khabirun, ya tak? Allah itu latif, Allah itu khabir, ya. Sesungguhnya Allah itu maha halus. Latif itu boleh terjemah juga dengan maha lembut terhadap hambanya. Latif, ya, boleh juga dengan makna lembut. Lembutnya Allah, halus dan lembutnya Allah terhadap, ya, Allahu latifun bi'ibadihi, kan? Allah yang lembut, yang maknanya kita kata beralih kepada hambanya. Yaghfiru liman yasha, kan? Ia mengampunkan siapa yang ia kehendaki. Latif juga lembutnya Allah kepada kita sehingga air itu tidak sia-sia, rupanya dia menghasilkan buah-buahan, tanam-tanaman. Itu latifnya Allah kepada kita, ya tak? Dan latif lagi khabir, Allah tahu segala sesuatu yang ada di alam semesta ini. Tidak ada sesuatu yang walau sekecil biji sawi ataupun seberat zarah pun tidak ada yang akan luput dari jangkauan pengetahuannya. Tak ada yang luput daripada jangkauan Allah. Ini dalam surah apa ni? Dalam surah Al-An'am ayat 59, tuan-tuan. Tuan-tuan baca surah Al-An'am ayat 99. Allah Ta'ala nyatakan wa indahu mafatihul ghaib. Di sisi Allah lah mafatih, kunci-kunci. Mafatih tu miftah, ya, miftah, kunci. Wa indahu mafatihul ghaib. Di sisi Allah lah segala kunci-kunci perbendaharaan yang ghaib. Maksudnya ilmu Allah itu mengetahui apa yang ghaib, yang kita tak nampak, tapi semuanya di dalam pengetahuan Allah. Dalam surah Al-An'am ayat 59 sebut wa ma tasqutu min waraqatin, tidaklah gugur satu daun, ya, daripada daun, illa ya'lamuha, kecuali dia tahu. Allah Ta'ala pengetahuannya sampai sehelai daun yang turun jatuh daripada pokok senia. Pokok senia, ya tak? Jatuh daripada, kita kata pokok ara, jatuh daripada pokok manggis, semua itu dalam pengetahuan Allah. Wala habbatin fi zulumatil ardi, bahkan biji-bijian yang berada di dalam kegelapan bumi, ya, fi zulumatil ardi. Macam kita tadi nuke, ya, nuke buat jagung, ya, nuke. Kemudian kita benamkan jagung, itu kita kambui. Semua itu, ya tak? Kita tak tahu berapa biji, tapi Allah tahu. Wala habbatin fi zulumatil ardi, dan tidaklah satu biji. Habbah tu maknanya biji lah. Habbatus sauda, ya tak? Biji hitam, ya tak? Habbatu, jintan hitam, ya tak? Habbatus sauda fi zulumat, dalam kegelapan bumi ini, yang terbenam, yang bakal menumbuhkan macam-macam tumbuh-tumbuhan, ya tak? Wala ratabin wala yabisin illa fi kitab, ya tak? Semuanya di dalam kitabim mubin, semuanya di dalam Lauh Mahfuz, semuanya di dalam pengetahuan Allah. Basah ke kering ke, semua dalam pengetahuan Allah, ya. Ini dikatakan wallahu, ya, dikatakan muhit, ya tak? Maknanya Allah itu muhit ini maknanya menguasai dan komprehensif ilmunya, ya tak? Komprehensif ilmunya. Kemudian lahu ma fis samawati wal ard. Kataan lahu tu daripada asalnya li, ya? Li apa makna li? Bagi, untuk. Dan li bagi ataupun untuk, ya, dengan makna kepunyaan, milik, ya tak? Milik, ya tak? Maknanya lahu, miliknya. Dia asalnya lihu,
Tapi tak mau Arab, dia tak mau daripada baris bawah pergi ke baris depan, dia tak boleh. Maka dia jadi lahu. Asalnya lihu, ya. Li itu bagi. Lillah, bagi Allah, milik Allah. Tapi selepasnya hu, jadi tak mau lihu, dia jadi lahu. Arab dia tak boleh daripada bawah dia naik ke baris depan, dia tak boleh. Dia jadi lahu. Bagi Allah, maknanya milik Allah lah. Apa jua, ya tak? Ma fis samawati wa ma fil ard, ya. Di sini Allah menceritakan lagi sekali, Allah nak menunjukkan kebesarannya, sifatul jalal yang ada pada Allah. Kepunyaan Allah lah segala apa yang di langit maupun yang di bumi. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma, ya. Yang mencipta langit dan bumi dan apa yang ada antara langit dan bumi. Fi sittati ayyam, dalam tempoh 6 tempoh, 6 fasa. Nak terjemahkan ayam itu hari, tapi lebih tepatnya fasa, ya tak? Lebih tepatnya 6 fasa. Sebab belum ada hari lagi. Belum ada hari lagi masa itu. Matahari, bulan tak ada lagi. Ledakan, ya, antara langit dengan bumi itu berlaku secara kun fayakun. Kemudian penciptaan itu berlaku secara peringkat demi peringkat. Ya, secara peringkat demi peringkat. Bumi dulu. Ya, tak, langit dulu. Ya tak? Allahul ladzi khalaqas samawati, kemudian wal ardi, kemudian wal arda, kemudian wa ma bainahuma. Allah yang jadikan setelah dipecahkan langit dengan bumi. Itu dalam surah apa tu? Surah An-Nur juga. Diceritakan asalnya langit bumi bercantum. Kanata ratqan fafataqnahuma. Asalnya bercantum langit bumi. Kemudian kami pecahkan, fafataqna. Fataqa tu maknanya pecah. Fataqnahuma. Ledakkan, the big bang, orang sains kata, ya tak? Pecah. Jadi Allah Ta'ala sebut Allahul ladzi khalaqas samawat, dalam pecah itu secara kun fayakun. Bila pecah itu langit terjadi lebih awal. Sab'a samawat itu disebut dalam 2 fasa, kemudian bumi dalam 2 fasa dan segala kandungannya, kemudian apa yang ada di antara bumi dengan langit 2 fasa. Maknanya masa itulah bulan, matahari. Jadi oleh kerana itu ayam lebih kepada maksud fasa, bukan hari, ya tak? Tapi nak memudahkan faham, disebutlah hari, ya. Apapun itu menggambarkan ada kejadian yang sifatnya berperingkat-peringkat, ada kejadian yang sifatnya serta-merta, yang pendekatannya kun fayakun, ya. Ada yang dalam bentuk yang makna kita berperingkat-peringkat, yang disebut 6 tadi. Jadi segala apa yang ada di langit ataupun di bumi, dialah yang punya. Sebab itulah dia tu kaya. Wa innallaha lahuwal ghani. Kalau dah dia punya, segalanya adalah punyaan Allah. Ya, tiada yang kita punya, kata dia, apa nama tu, Iwan Syahmi kata. Ya, semuanya Allah punya. Ya tak? Tak ada yang kita punya, semuanya adalah Allah Taala punya. Bila dah Allah Taala punya, dia yang maha kaya, ghani. Ya. Tidak memerlukan sesuatu daripada hambanya. Itu maknanya orang yang kaya, dia tak ada ngesahkan siapa-siapa lah. Dia dah kaya, ya tak? Dia tak ada ngesahkan siapa-siapa dah. Ni yang miskin ni yang banyak ngesahkan, nak jumpa tok pengulu, nak jumpa tok ketua, nak jumpa JKM, nak jumpa. Itu orang miskin. Kalau dah ghani tak ada, ya tak? Kalau dah ghani apa lagi? Dia tak memerlukan sesuatu pun daripada hambanya, yakni Allah. Oleh kerana Allah itu ghani, maka dia tidak memerlukan sesuatu dari hamba. Sebaliknya, hambanya lah yang dikatakan faqir, ya tak? Kan Allah Ta'ala kata wallahu ghani wa antumul fuqara. Tak ingat saya surah apa? Allah Ta'ala kata wallahu ghani wa antumul fuqara. Allah lah yang ghani, Allah lah yang kaya, kamu tu fuqara, miskin belaka, fakir belaka, sentiasa memerlukan. Tuan-tuan perasan tak kalau kitab-kitab lama-lama dia ada tulis al-faqiru ilallah, kan? Fakir. Orang dulu-dulu apa itu menulis satu-satu benda, ya, disebut al-faqir, bukan ghani, disebut fakir. Sekarang ni minta maaf lah, ya. Bila nulis-nulis je, mulalah. Biodata, profile, ya tak?
dia bentang itu dalam seminar ni, dalam konferens antarabangsa itu, pencapaian. Oh ya Allah, gayat kita, ya tak? Gayat kita. Sekarang trend sekarang tu, sebelum nak present apa-apa pun, rasa malu pada ya kita menceritakan tentang diri kita. Kita menceritakan tentang diri kita. Tapi dah itu trend dia. Angkat diri dulu. Nak bagi orang kan, nak bagi orang gitu pada kita. Rasanya tak kena. Sebab itu orang dulu-dulu alim bagaimana pun bila menulis kitab dia akan sebut al-faqir. Al-faqiru ilallah katanya. Saya yang menulis ini sebenarnya bukanlah ghani, bukanlah kaya ilmu, sebenarnya faqir. Ada ilmu, al-faqiru ilallah. Begitu. Ya, begitu bahasa orang lama-lama, ya tak? Dia tak ada nak nunjukkan profil dan prolific dia, tak ada. Ya tak? Sebaliknya hambanya lah yang memerlukan pertolongan, rahmat dan belas kasihan daripada Allah yang memiliki Malikin Nas, Malik Yaumiddin, Malikil Mulk. Jadi memiliki tu Arab panggil Malik. Kalau Malik, raja. Ya, kalau Malik, raja, ya. Tapi kalau yang memiliki Malikin Nas, Malik Yaumiddin, Malikil Mulk. Ya tak? Allah itu Malikil Mulk, tu'til mulka man tasha, ya. Dia yang memiliki manusia, dialah yang memiliki hari pembalasan, dialah yang memiliki kerajaan, Malikil Mulk. Ya. Itu maknanya tentang kita kata rububiyah Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat 1 dan juga dalam ayat 63 dan juga ayat 64. Ya, kita masuk kepada ayat yang baru. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ard. Mim berjumpa dengan mim, ya. Lakum ma fil ard, ya. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ard. Wal fulka tajri fil bahri bi amrihi ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور صدق الله العظيم. Jadi di hujung tu malangnya, ya tak? Di hujungnya tu satu yang malang lah. Bila mana manusia itu kafur. Ya tak? Kafur itu maknanya ialah sangat-sangat kufur dengan nikmat Tuhan bagi macam-macam, bahkan mensyirikkan Allah, ya, bahkan menduakan Allah, menigakan Allah. Itu kafur di situ. Kufur yang sangat-sangat, ya, dalam wazan fa'ul, kafur, ghafur, ya, maknanya menggambarkan sangat-sangat kufur kepada Allah, ya. Dia bukan sekadar kafir, kafur. Kafur itu maknanya sangat-sangat kufur. Nikmat Allah Ta'ala senaraikan nikmat satu persatu di sini. Tiba-tiba dia kufur nikmat dengan melakukan syirik kepada Allah, ya. Jadi dalam ayat 65 Allah sebut pula tentang bagaimana nikmat Allah, iaitu Allah Ta'ala maknanya menundukkan, taskhir, ya tak? Allah Ta'ala sakhara,
Yusakhiru taskhir, ya tak? Sakhara yusakhiru taskhir, maknanya Allah Ta'ala menundukkan, ya, Allah Ta'ala yang menundukkan apa dia? Pertama yang Allah Ta'ala tundukkan, ya tak? Ma fil ardi, apa yang ada di bumi. Apa yang ada di bumi ini antara lain ialah binatang-binatang. Gajah dapat ditundukkan sehingga pembalakan, ya tak, menggunakan tenaga gajah. Kita kata ada yang menundukkan rimau, ada yang dapat menggunakan rimau, ya tak? Ada yang dapat menggunakan, maknanya kita kata rimau. Kerana Allah dah tundukkan rimau itu, sakhara lakum ma fil ard. Termasuklah ma fil ard itu tumbuh-tumbuhan. Ya, Allah tundukkan untuk manusia sehingganya kita kepok lah, tebang lah, ya tak? Buatkan dinding lah, selasar lah, gelegor lah, lepor lah. Lepor apa lepor? Macam selasar. Lepor kan bila kita nak kita kenduri, ya tak? Kita buat tinggi sikit, ya, nak beridang situ, ya. Itu dipanggil lepor. Selasar kita duduk-duduk ramai-ramai berimpun-rimpun berzikir. Zikir, ya. Untuk berzikir, maknanya malam-malam kenduri itu, ya, kita berimpun di atas selasar tu. Gelegor? Gelegor atas, ya tak? Gelegor atas. Semua daripada kayu lah. Kan, ini semua yang dikatakan ma fil ard, apa yang ada di bumi ini Allah Ta'ala sakhara, tundukkan, ya, mudahkan untuk kita. Maka kita baca doa naik kenderaan pun sakhara, ya tak? Maha suci Allah, subhanalladzi sakhara. Dulu kenderaannya mungkin lembu, mungkin kuda yang telah ditundukkan untuk kita, ya tak? Sakhara lana hadza, ya tak? Yang telah menundukkan bagi kita lembu ini, kuda ini sebagai kenderaan. Atau orang-orang sekarang ada naik kereta, ustaz. Iyalah, kereta pun kalau tak dapat dikawal, ya tak? Kalau ianya asing, rasa pelik, tak reti teman. Ya, mana pesen tokar ni? Kan? Mana pesen ni dah? Kan? Kan keletih juga. Macam je, udah belabun pula. Tokar ke setengah kan jenis tu belabun. Kan? Tutup pintu pula dah. Ya tak? Tali pinggang. Mau dia belabun. Ada mentokar jenis belabun, tuan-tuan, ya tak? Lagi tak pasang tali pinggang, lagi tu lah dia tak henti belabun, ya tak? Satu pula dah, ya tak? Sakhara lana hadza, ya tak? Menundukkan bagi kita apa yang ada di bumi ini. Ini yang berkaitan dengan tumbuh-tumbuhan, berkaitan dengan pokok-pokok kayu, berkaitan dengan, maknanya kita kata binatang-binatang. Nun di laut pula. Wal fulk, kapal, ya. Fulk iaitu kapal. Dalam surah Yasin kan, wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulk. Tanda-tanda kekuasaan Allah, Allah selamatkan zuriat mereka, Allah bawa zuriat mereka, iaitu Nabi Nuh dan juga segala-galanya itu zuriat manusia lah tu. Ya, itu zuriat manusia lah, ya. Nabi Nuh dengan pengikutnya itu zuriat manusia lah tu. Kalau habis yang itu, habislah kita. Zurriyatahum fil fulki. Jadi ini yang kita ada fulk di sini. Dalam surah lain Allah Ta'ala suruh Nabi Nuh, wasna'il fulka bi'ayunina, buatlah kapal dengan pemantauan daripada kami. Bi'ayun ni maknanya mata. Bi'ayunina, dengan mata-mata kami, maknanya dengan pemantauan kami. Sebab Nabi Nuh pun tak tahu nak buat kapal tu, kan? Buat pula atas bukit, ya, disebut sebagai Jabal Judi, ya tak? Nak atas bukit. Rata Nuh ni, kata dia mah, apa kehenya, ya tak? Atas bukit, betul penama ditukangnya. Orang tak pernah tengok kapal lagi mesti tu, ya tak? Dia mau datang, dia mau rebah, dia mau besok, ya tak? Dia mau datang, dia mau kayu situ. Dia rebah, dia mau rebah ni buang air besar lah, rebah. Rebah dia mau, ya tak? Besok ni buang air kecil.
Besok rebeh. Ada. Gila kata dia Nabi Nuh ni gila kata dia Nuh ni ya. Nuh ni gila. Tapi itu di antara kekuasaan Allah dan juga Allah Taala telah tundukkan sakhara lakum, satu ma fil ardi, dua iaitu al fulk. Allah Taala telah tundukkan kapal ini sehingganya dia boleh tajri, boleh berjalan, ya tak? Dia daripada tajri itu, daripada tajri datanglah majri. Asalnya majri, tapi baca dengan imalah jadi majri. Jadi tajri itu berlayar, tajri itu berjalan, tajri itu berlari, kan? Kita ada tajri min tahtihal anhar, yang mengalirlah di bawah syurga yang tinggi itu akan oleh sungai-sungai, ya? Oleh sungai-sungai. Jadi tajri itu maknanya berlayarlah kapal itu fil bahri bi amri. Dua ya, ayo, angin. Dua tu ya, kuasa Allah tu. Nak boleh jalan benda yang besar ni, kalau tak ada air tak mau juga. Ya, kalau keren tu yang susah hati tu. Ya tak? Bot besar air kita ni kadang-kadang keren. Contoh, ya tak? Bot kita kalau dapat insya-Allah esok besar. Besar botnya, tanya saudara Sofi kita ni besar. Air kita keren. Tapi orang yang bagi kata dia ni bot ni ringan, fiber. Dia tenggelam tu tak banyak katanya. Tapi ngaduknya besar pula dah. Ya tak? Jadi kena ada dua orang nampak gaya. Seorang duduk pangkai sana, seorang duduk ujung sini, ya tak? Jadi apa nama tu, kita kata bahawa bagaimana air dengan angin, dua ni penting. Ya, air dengan angin, ya. Sebab itu kan ada keadaan yang kita tak boleh rapat pasal airnya cetek. Kami singgah di Pulau Lalang tu, bot yang kami naik tu tak boleh rapat. Terpaksa ada sampan lain pula ambil kami rapat ke Pulau Lalang tu. Tahun sudahlah pergi dengan Ustaz Amrah pun pergi, Bakri pun pergi, apa semua. Semayanglah di situ Zohor, ya tak? Putih, pasir tu putih. Ustaz Amrah gelap sikit. Jadi bila pasir putih kan. Kami gelak tengok dia. Dia heran apa pula gelak. Balik cerita. Jadi maknanya Allah, ya tak? 2 minggu sudah dapat ke Genting Berhad, ya tak? Tak apalah. Jadi maknanya orang dapat pulau, orang dapat bukit, kita dapat 900. Bahagi dengan 365. Jadilah, ya tak? Allahu Akbar, ngapa le bangsa kita, ya? Balik cerita kita, jadi maknanya di situ bagaimana angin ni Allah Taala bagi, laut ni pun Allah Taala bagi, ya, untuk memberi rahmat kepada kita, dan dia berjalan bi amrih, dengan arahan daripada Allah. Angin bertiup tu kan, saya pernah bersembang jugalah dengan orang, tapi dia engineer petroleum. Angin ni datang dari mana? Ya dah, angin ni datang dari mana? Ya, angin ni datang dari mana? Ada teori mengatakan soal tekanan udara rendah tinggi, ya tak? Hasil daripada tekanan udara rendah tinggi itu datanglah angin ini tadi, pertukaran tekanan udara dan sebagainya. Tapi ia masih lagi menjadi misteri di kalangan saintis. Tiba-tiba datang 3 beradik. Kan angin 3 beradik orang kampung kata kan. Tiba-tiba makna tak disangka-sangka puting beliung datang, ya tak? Maknanya dengan apa dia panggil ni, apa ni, ilmu-ilmu meteorologi, seismologi, kita hanya boleh detect dan kesan apa yang sudah ada. Tapi datang dari mana tu kita pun kadang-kadang tak dapat nak kesan. Kita hanya boleh membaca dan kecenderungannya kita boleh agak, kita boleh menjangka, kita boleh meramal. Tapi nak tanya dari mana datang angin itu. Kalau ikut Qurannya, Allah yang datangkan angin itu. Wa yursilur riyah, ya, Allah yang mengutuskan angin. Ya, wa yursilur riyah, ya, Allah yang mengutuskan angin. Di sana ada riyah, di sana ada rih. Ya, angin jahat dipanggil rih. Angin yang baik dipanggil riyah. Apa itu? Ada angin baik, ada angin jahat. Apanya? Ingatkan orang je ada geng keruk dengan geng baik, ya tak? Angin pun ada angin keruk dengan angin baik, ya tak? Ya. Jadi maknanya Allah Ta'ala sebut rih, angin jahat. Riyah, angin baik. Ya. Lagi apa?
nikmat Allah, ya Allah banyaknya. Wa yumsikus sama, Allah pegang langit ni, ya, langit ni binaan, was samaa binaan, ya, was samaa binaan. Langit ini adalah binaan. Bila sebut binaan, kalau tak cukup tiang, binaan kalau dah tak cukup tiang, apa jadi? Jatuh. Langit ini adalah binaan, was-samaa binaan was-samaa binaan fa anzala minas samaa'i ma'an. Ya tak? Dia binaan, tapi Tuhan kata bi ghairi amad, binaan yang tanpa tiang. Bi ghairi amadin tarawunaha, dengan tanpa tiang, ya, tanpa tiang yang kamu boleh tengok. Mana ada tiang? Konoh ke kapal terbang jatuh hasil daripada, maknanya kita kata kotak hitam kalau ada jumpa adalah berpunca terlanggar tiang. Mana ada? Ya tak? Mana ada, ya? Tak ada yang terlanggar tiang, tak ada. Adik, dia tak jatuh sebab Allah Ta'ala yang sebut, Allah pegang langit ini. Wa yumsikus samaa an taqa'a alal ardi biizni illa biizni. Ya tak? Dia yang pegang langit ini dengan tarikan-tarikan gravitinya, ya tak? Adalah kajian-kajiannya itu, ya tak? Macam juga terapungnya bulan, terapungnya matahari dengan tarikan-tarikan graviti masing-masing, ya tak? Maka sebab itu tidaklah jatuh taqa'a 'alal ard illa biizni. Tapi ingat, bukan selama-lamanya. Idzas samaa'un syaqqat, ya tak? Sampai masanya esok langit ini akan terbelah. Idzas samaa'um fatarat, ya tak? Apabila langit ini terpecah, yang itu kita akan tengok. Wa idzal kawakibun tatharat wa idzal biharu fujjirat wa idzal quburu bu'thirat. Bila mana dah langit terpecah, terbelah, insyiqaq dengan infitar, akan gugurlah bintang-bintang. Ya, akan gugurlah bintang-bintang. Jadi ketika itu bumi akhirnya akan terbakar kerana air laut terbakar membuat masuk ke atas bumi ini. Ya, membuat masuk ke atas bumi. Jadi setakat ini Allah Ta'ala izinkan bahawa dia pegang langit supaya tidak kita akan mati. Ya tak? Kalau tidak kita akan mati. Ini semua lantaran innallaha binnas la raufur rahim. Rauf ni maknanya belas kasihan Allah. Rahim ni penyayangnya Allah. Ya, Rauf, orang kita selalu sebut Rauf, ya. Siapa namanya? Rauf. Kan? Rauf dalam bahasa Arab, Rauf kita kata Rauf. Jadilah ada jugalah bunyi, ya tak? Rauf, Raufum bil ibad, ya tak? Allah itu maknanya sangat belas kasihan, Rahim penyayangnya kepada kita. Dengan Allah Ta'ala tundukkan apa yang ada di bumi, Allah Ta'ala tundukkan, kita kata kapal tadi, dengan anginnya, dengan lautnya tadi, ya tak? Allah Ta'ala tundukkan langit sehingga dia tidak jatuh, ya? Allah Ta'ala tundukkan langit sehingga dia tidak jatuh, maka kita dapat sejahtera. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Walakum fil ardi mustaqar, bagi kamu bumi ini tempat yang sangat stabil. Mustaqar ni maknanya tempat yang stabil. Walakum fil ardi mustaqarrun. Dan wa mata', mata' ni keseronokan. Tapi Tuhan kata ila hin. Hin tu maknanya zaman. Ila zaman, maknanya sampai ke satu zaman, sampai zaman tertentu esok. Idza syamsu kuwirat wa idza nujumun kadarat. Bila langit sudah, bila matahari digulung, bila mana bintang-bintang berguguran. Ya tak? Jadi maknanya sebab itu dikatakan wa mata'un ila ilahin, ya. Dia keseronokan yang sampai ke tahap tertentu sahaja. Apapun setakat ini, inilah dia yang Allah Ta'ala hidangkan kepada kita, menggambarkan Allah itu Rauf, Rahim bin Nas. Allah itu sangat-sangat dia belas kasihan dan sangat penyayang ke atas dengan manusia ini. Kalau kita tengok di sini, innallaha bin nasi la raufur rahim. Asalnya innallaha la raufun rahimun bin nas asalnya. Tapi demikianlah uslub, ya, demikianlah uslub dikedepankan maf'ul, dikedepankan, ya, penyambutnya.
dikedepankan penyambutnya, yang di sini maknanya dengan ta'addi dengan ba dipanggil, dengan adanya ba. Jadi ini semua gambaran rauf dan gambaran rahimnya Allah kepada kita. Lebih daripada itu, tengok pula diri kamu. Tengok pula diri kamu. Kamu dah tengok laut, kamu dah tengok langit, kamu dah tengok bumi, ya tak? Kamu dah tengok kapal, ya, kamu dah tengok dah hujan, sekarang tengok diri kamu. Fanzur ila nafsika, ya tak? Maknanya tengok pula diri kamu. Ngapa? Wa huwal ladzi ahyaakum. Kalau tak ada Allah, boleh kita hidup? Dialah yang ahyaakum. Ahya maknanya menghidupkan. Ahya yuhyi. Allah lah yang yuhyi, ya tak? Ahya tu makna menghidupkan. Sebab itu kita ada ahya, kita ada ihya, ya, kita ada ihya ulumuddin, menghidupkan ilmu-ilmu agama. Ihya asy-syarif, menghidupkan kemuliaan. Dia ihya itu daripada ahya, daripada ahya. Dia yang menghidupkan kamu. Asal kita mati. Sebenarnya kita ni asalnya start dengan mati kita ni. Wa kuntum amwata, ya tak? Dulu kamu tu kan mati. Thumma, jadi kemudian thumma yuhyikum, kemudian dia menghidupkan kamu. Jadi ahyakum. Thumma yumitukum, kemudian ia mematikan kamu. Allah Ta'ala itu muhyi wa mumit. Al-muhyil mumitul hayyul qayyum, ya tak? Muhyil mumit, dia yang menghidup, dia yang mematikan. Jadi kalau orang tanya apa beza yumit dengan mumit, jawabnya yumit adalah fa'il mudhari' present continuous. Kalau mumit itu isim ataupun noun. Kalau noun ada mim di depan, mumit, ya, mumit. Thumma yuhyikum, kemudian ia setelah mematikan kamu, dia akan hidupkan kamu. Tuan-tuan, perbahasan alam barzakh semasa soal mungkar dan nakir, ketika itu sebenarnya Allah hidupkan balik jasad dan masukkan ruh. Jadi soal mungkar dan nakir, ruh dan jasad. Tetapi selepas itu, selepas soal mungkar dan nakir, maka seksaan-seksaan dan nikmat-nikmat itu tidak lagi dalam bentuk jasad, tetapi dalam bentuk ruh. Alam barzakh itu kebanyakannya dalam bentuk ruh, dalam bentuk ruh. Walaupun ruh, tetapi dapat nikmat. Macam kita kan, dalam mimpi kita bukan di alam jasad tu, ya, kita bukan di alam jasad. Mimpi pula pergi kenduri kan, kan kau seronok rasa jumpa kawan, makan pun sedap, pencuk apa semua, ya tak, pecel apa, ya tak. Jaga-jaga lapar. Dia yang jaga lapar tu tak dah makan dah sedar. Itulah Pak Umar tu lepas dah. Rendamlah Maggi udahlah tu Pak Umar. Innal insana lakafur. Dah Tuhan senaraikan segala nikmat ni, termasuk hidup mati hidup kamu. Hidup mati hidup mati hidup kamu. Dia mati hidup kamu. Ya tak? Maka masih lagi manusia itu innal insana lakafur. Tak, masih lagi manusia itu dengan kekufurannya, ya, masih lagi manusia itu dengan kekufurannya. Di situlah. Jadi kita berhenti di situ, insya-Allah. Esok kita lihat. Minta maaf, esok tak dapat, ya. Esok tak dapat sebab saya subuh esok 3 orang kami ke Kuala Lumpur dengan berjumpa dengan arkitek, dengan konsultan untuk pondok di Candan tu, ya, untuk pondok di Candan. Jadi tak sempat kot. Tak sempat. Jadi esok kita tak ada pengajian. InsyaAllah kita mulakan kembali hari Jumaat depan, ya, Jumaat depan, ya, insyaAllah. Tolong beritahu pada kawan-kawan lain lah, ya, insyaAllah. Jadi jemput semua ke Rumah Kayu, ada jamuan, ya, insyaAllah, daripada pihak pengusaha, ya, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wa la matruda wa la mahruma. Allahumma ja'alna mimma yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.